Selamat datang ke Certeks. Certeke. Selamat datang. Selamat pagi. Hai, kita di alam maya. Oh, macam tu eh. Okay, hari ni kita nak teka beberapa gambar. Gambar yang telah di-blur kan. Dan kita nak tengok korang boleh teka ke tak? Sebab aku compete dengan Kani lah. Betul. Okay, rule tu senang je. Korang first kena teka gambar ni dulu apa. Kalau salah, aku akan bagi hint sebanyak 2 kali. Dan last tu kena teka, kali ketiga. Okay, faham eh? Okay, jom kita tengok gambar yang pertama. Ush, apa benda ni, shoot? Elephant. Hah? Elephant? Tak, ini ini kenderaan. Aku tahu kenderaan. I know. Helikopter. Gambar. Alah. Dia macam tu ke? Kena, bukan kena saya tahu. Tak, tak, teka je, teka je. Kalau kalau jawapan korang sama, tak, takap je. Tak apa, korang boleh share markah. Tak semestinya siapa cepat. Helikopter. Helikopter, ya, ya. Helikopter. Salah. Okay, helikopter. Ha, sama. Aduh, baik. Kau pentiru lah, jangan tiru lah kan ni. Aduh. Aku nampak. First kali aku nampak helikopter. Aku nampak ekor dia ni macam ini yang selalu dekat apa tu, dekat Thailand tu yang orang naik ramai-ramai tu, tuk-tuk eh? Itu. Okay, tuk-tuk. Okay, dua-dua salah. Aku rasa lah, kan tuk-tuk dekat apa Thailand tu, dia convert jadi helikopter sebab aku nampak ekor belakang ni. Jom. Aku lock helikopter tuk-tuk. Helikopter. Helikopter. Okay, hinda ialah ini ialah gabungan dua kenderaan. Ah, kereta dengan helikopter. Kereta apa? Kepala otak kau. Mana ada kereta? Bas yang dekat dalam zoo tu ke? Beca. Okay, beca. Jawapan yang Hadian lah. Ah, yang Thailand punya tu panggil apa? Tuk-tuk kan? Tuk-tuk ke? Tuk-tuk. Okay juga. Hadiana hampir betul. Okay, hint yang kedua. Dia boleh jalan, dia boleh terbang. Helikopter lah. Betul aku cakap tadi. Helikopter. Tuk-tuk dan helikopter. Tuk-tuk terbang. I don't know. Oh ni. Oh ni. Yang boleh atas air. Hovercraft ke? I guess so. Aku yang tak boleh bayangkan. Dari tadi aku tengok macam tapi. Macam tuk-tuk tapi pun ada. Okay, dulu salah. Okay, jawapan dia standby eh. Jawapan dia ialah Adriana betul. Tuk-tuk. Oh, tiba. Oh. Eh betul lah tu. Tak boleh pakai tutup. Eh betul Syai. Sumpah aku tak nak tengok lagi. Tapi buruk ke. Function dia kipas ke? Tak eh. Eh boleh terbang ni. Ni tak boleh terbang. Ni mana boleh terbang? Mana boleh tutup minta terbang? Tutup kopter. Oh jangan. Tak boleh pakai. Eh ini dah half point lah. Aku cakap tutup kan. Okay betul tutup. Okay fine. Tutup kopter. Dah lah macam tapi. Apa yang telah diblurkan tu? Ini macam roti puri. Itu boleh jadi kuah. Kuah capati tu. Ah, eh, apa tu? Sup gearbox. Sup gearbox. Confident tu. Tak pun roti nan. Tapi dan blur tu tak tahu apa. Macam daun kantan besar. Tak, aku rasa bawang. Kuadal. Dalca. Okay, kuadal, dalca. Salah. Okay. Okay. Kuasa... Bunga teratai. Eh, weh, tak boleh tahu langsung, weh. Teka dulu. Tahu lah. Hina pertama, bernyawa. Aku rasa ikan, tapi aku tak tahu ikan apa. Tapi dia mesti unik. Dia mesti unik ni, Bai. Tak, sebab kalau aku tengokkan ni. Eh, aku boleh berbincang dengan kau. Ikan sardin. Ikan. Ikan sardin. Okey, ikan. Okey, salah juga. Aku rasa ikan. Aku rasa ikan ni. Ah, ikan ya, bawal. Ikan bawal pink. Ada ada ting ni kan atas-atas ke? Kan ni? Aku itik ke sebab ada macam kulit-kulit gitu. So jawapan korang salah. Okay, hint yang kedua eh. Capati tu sebenarnya selimut. Tak, kenapa roti tu nak kena selimut kat dia? Teka dalam tepi. I dah tahu, ada budak kecil. Budak kecil sedang memakan, sedang memegang capati itu. Aku rasa sop tulang. Sop tulang merah? Tulang merah, tulang merah. Eh tu, aku dah cakap sop tulang mana. Kau tambah merah pula. Pink kan warna pink? Okay. Salah seorang, salah seorang betul. Saya rasa gambar kat dulang tu. Okay, gambar kat dulang. Ferry? Ke pinggan. Okay, lock eh pinggan. Lock eh? Pinggan. Aku lock tulang. Kau suka tulang merah? Aku tulang merah. Okay, jawapan dia ialah... Yeah, budak. What the hell? Eh, macam mana kau tahu, Ji? Kau cheating, Ji. Ush. Betul aku nampak rambut tu. Betul lah. Ui. Ui. Macam mana boleh ada budak? Ui, sumpah weh. Bukanlah makan budak tu.
Gambar je. Kita dah biasa dah zoom-zoom gambar orang. Zoom kat bahagian mana? Tak, zoom. Zoom lah kat mana-mana. Rasa suspicious, kita zoom. Bahaya-bahaya. Jangan kena tipu ah gitu. Apa bodoh ni? Kau bagi aku seketul lima jari je clue dia. Pokok. Okay, pokok. Oh, tak. Groot. From Galaxy, Guardian of the Galaxy. Character Groot kat Marvel. Fairy? Guardian of Galaxy. Fairy? Asal? Hakim cepat sangat ni. Aku rasa ni, kulit kayu. Aku rasa kutil. Kutil eh? Kutil. Salah seorang jawapan daripada korang, dah hampir betul. Hampir betul. Kepala dia. Okay, ini siapa jawab dulu, dia satu markah eh. Betul. Okay. Okay, tetapi spesifik nama dia. Oh, okay, aku tahu. Alah, apa dah cerita tu? Alah, kan yang pokok tu, karakter pokok kecil tu. Tak, aku rasa bukan kulit kayu. Dia Johnny Depp. Apa benda kau Johnny Depp? Baby Groot. Siapa cakap Groot? Groot. Siapa cakap Baby Groot? Baby Groot. Tu, Yaya jawab. Yaya, betul. Yeah. Yeay. Benci aku. Dia Google lu. Google. Lu Google. Habis tu Baby Root Baby Groot. Ya, sama dengan apa aku rasa. Oh, boleh tiru eh. Apa bang kau punya ni, nama dia apa? Google sendiri. Groot ke Baby Groot? Lock betul. Baby Groot. So, jawapan korang betul. Baby Groot. Okay, lelaki ni tengah tunjuk apa? Tisu digulung-gulung ke? Saya rasa lah kalau kita tengok air muka dia macam terkejut. Sesuatu yang kotor, terkejut. So mungkin benda yang berlendir. Kan. Apa ni ya? Ya apa tu? Dia tengah-tengah hangat. Dia lucai. Tapi aku tak tahu sama ada dia sarung cincin ataupun ada lendir kat tangan dia. Belum putih. Dia pegang pinggan putih. Okey, salah. So jawapan aku cincin. Okey, kan ni? Ada lendir. Dia bukan lendir lah, gam macam tu lah. Kahak ke perut? Kahak, tisu. Okey, salah. Okey, salah seorang daripada korang ada jawapan yang hampir betul. Tapi korang still salah. Kini yang pertama, full set. Cincin mami jarum. Cincin mami jarum. Adriana? Gari? Full set mencuci muka. Aku rasa lah ni aku teka kan dalam movie tu kan Thanos lah mak. Cincin Thanos tu. Cincin Thanos betul lah. Oh, cincin yang pukul-pukul orang tu yang ternyata jauh yang hamil aku tumbuk kau yang tu. Handphone eh? Okay, handphone. Okay. Jadi? Full set silikon kau weh. Silikon. Cincin yang kedua. Dia ada kena-mengena dengan mistik. Ni, sub bunjut yang macam kuning-kuning. Tapi tu kecil je selalunya. Okay, sub bunjut. Lock lah sub bunjut tu senang. Kim? Oh, saya tahu. Tengah-tengah tu tak ada apa. Invisible. Ha? Tak ada apa-apa. Invisible, okay? Invisible. Yang hampir dengan cincin tu. Cincin keramat lah. Cincin keramat dengan? Cincin batu. Tak tahu weh. Musuh-musuh mistik ni bukan kemahiran saya. Tak tahu lagi buat apa, boleh pas tak? Patu budu. Boleh jadi juga. Patu budu eh? Patu budu dengan sepunjut. Okey, salah. Jawapannya ialah cincin batu. Jadi Yaya dapat half point. Weh, sikit lagi kau nak betul. Sheesh, ini cincin Thanos weh. Korang dua-dua betul. Memang betul cincin keramat ataupun panggil cincin batu. Kau cakap cincin ni. Mana ada cincin keramat, bai? Cincin batu, bai? Tak kisahlah, jadi cincin. Tak, sekarang ni mana ada orang mistik semua pakai cincin? Tak. Agak-agak pun tak boleh pakai. Zaman sekarang tak ada dah cincin-cincin ni. Dulu kau cakap cincin ni, kalau cincin batu ni ada letak saka dalam tu. Tu salah mistik. Okay, itu apa yang diblurkan tu? Cili kering. Okay, Adriana? Okay, apa yang diblurkan tu? Lauk apa? Aku tahu, cicak. Cicak. Okay, Hakim. Ikan bilis. Kan ni? Cicak. Biru kerja. Just tell me it's not cicak or whatever way. Jawapan korang hampir betul lah tu. Tapi dia masak apa? Cicak asam pedas. Tiru lah. Nasib dia tiru aku. Apa hal? Okay. Cicak asam pedas.
Benda ni bernyawa. Aduh, apa, aku dah apa tahu dah ni apa. Apa? Eh, apa? Cicak. Lock. Ya, ya, lock apa? Tahu dah. Burung, burung. Okay, Diana lock burung, ya, ya, lock cicak. Tak bodoh ya. Macam mana boleh ada cicak kat situ? Okay, korang duduk betul, betul. Dia jatuh atas. Asam pedas. Aduh, bodoh ni. Hai. Kembang tekak. Cicak. Nasib baik aku tak tengok. Apa yang tengah do something dekat muka perempuan ni? Apa benda? Ada benda tengah gigit. Itik. Tapi kepala besar sangat. Ah, okay. Sekejap, aku rasa yang dryer tangan tu. Kan dryer tangan tu tapi tersedut muka dia. Ke tangan dia sendiri? Aku rasa dia dekat ni. Dia kena tarik dengan biawak ni. Biawak? Apa ni? Kura-kura. Kura-kura. Jawapan korang salah. Aisyah ni mungkin kalau tak cicak ke biawak ke katak. Cicak ke? Aku bercicak again lah. Cicak. Okay. Adiana? Kucing. Kucing. Okay. Yang pertama binatang. Itik lah. Kucing. Eh, pelik. Binatang. Tapak. Oh, no. Aku sini itik. Itik. Pak Akasha, come on. Katak tak gigit orang ni sekejap. Haa. Katak kencing ke, bai? Hanjing. ayam. Turtle. Okay, turtle. Okay, turtle lock. Adriana? Buaya. Okay, duduk salah. Katak. Okay, lock eh. Ketam. Okay, jawab duduk salah. Ikan lah ikan. Okay, ikan. Kan itik. Still salah. Okay, hint yang kedua. Binatang ni selalu digunakan sebagai reference kepada orang. Oh, babi. Oh, cincah. Babi. Ini kau tak tahu hantu. Anjing. Lock anjing, okay. Hakim? Biawak. Monyet. Okay, ada. Okay. Ada monyet. Ayah anjing. Anjing, okay. Kita tengok jawapan dia. Babi lah. Ada dua je. Babi dengan anjing. Anjing tu kau yang saya sebut, Pai. So babi lah kot. Duduk salah. Jawapan dia ialah. Apa tu? Sotong. Sotong eh? Sotong. Sotong boleh melekat kat muka dia macam tu. Apa? Saya masih tak tahu tu apa. Okay, ini markah free. Siapa dapat teka dapat satu sotong, markah. Sotong! Okay, ya betul. Jadi pemenangnya ialah Seri sebab semua duduk tiru jawapan sama masing-masing. Dia tak ada ni apa? Golden goal ke apa ke? Boleh korang nak? Tambah lagi satu. Apa yang ada dekat yang kat blur tu? Ni, aku rasa binatang ni. Binatang apa? Kalau pink terang macam tu. Okay, hint yang pertama, dia tengah tunjuk karakter kartun. Pikachu? Aku rasa ni, Mickey Mouse. Salah seorang betul dan jawapannya ialah Mickey Mouse dan Minnie Mouse. Bye. Okay, masalahnya sekarang korang pernah tengok tak video ni? Mbak. Belum tidur kamu? Udah ditangkap ini. Kenapa belum tidur? Bagi tahu dulu sebab kenapa. Kalau tak, saya dengan Mickey dan Minnie tembak awak. Cepat. Kenapa? Tidurlah. Saya pun dah nak tidur ni. Kau kenapa tunjuk video macam ni? Dan pemenang ni ialah Kani. Cincah. Kau dengan makan dalam video tadi sama. Cincu. Itu saja cerita ke untuk kali ini. Jangan komen, like dan subscribe. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Thank you semua yang menonton. So lepas ni korang nak kita orang teka apa pula dalam game cerita ni? Nanti Roger. Bye. Choo.